1 2 3 mohon komen suara. Mohon komen suara testing 1 2 3 untuk masjid Kariah Kampung Paya insya-Allah. Pagi ni masjid Kampung Paya testing 1 2 3. Mohon komen dulu. suara mohon komen insyaallah testing 1 2 3 majid korea kampung paya شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه أجمعين، جميعنا الله بالله من النار من شر الكفار ومن غضب الجبار والعزة لله والرسول من اللهم غنينا به من حرامك وبفضل سواه بسمك الله ما دائم يا حي يا فرد يا ويت Ya Ahad Ya Suma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Rabbishrahli sadri wa yassir li amri watahmin lisani yafqahu qawli wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iya ya taqullah faqad faza al muttaqun Allahumma ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazaihi matikaya arhamar rahimin

حسبي الله لديني حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن باع علي حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله إن الموت حسبي الله إن المسألة في القبر حسبي الله إن الميزان حسبي الله من الصراط حسبي الله الذي لا إله إلا هو وإلى يوم Alhamdulillah insyaAllah Jumpa kita untuk masjid ya, Pagi ni anjuran masjid Korea Kampung Paya Kuliah Doha online Masjid Korea Kampung Paya Lukut Production InsyaAllah Harap insyaAllah sama-sama kita Ada kitab Pagi ni Kitab Sayyidul Salikin Selat Saya muka surat Juzuk 1 Juzuk pertama kita akan sentuh kitab ni sikit kemudian kita akan sentuh juga bab Ramadan insyaallah pagi ni <coughs> mohon komen suara kalau boleh mohon komen suara insyaallah bantu tak jelas boleh saya jelaskan lagi insyaallah ada komen suara insyaallah kita untuk masjid Pagi eh, ini anjuran masjid mari Kampung bayar kuliah buka online Najib angkam bayar buku perisian. Okey, Insya Allah kita terus dengan kita bikin masih lagi kesurat 8 kalau tak silap saya, Insya Allah sama-sama kita baca. <tuh> Tapi tadi sebelum tu saya share sikit tadi zikir ya. Yeah. Lima untuk bab dunia, lima untuk bab akhirat. Saya ulang balik eh. Saya baca yang belum awal-awal muka lima tadi. Share sikit. Saya share lima zikir yang di catatkan oleh tuan guru Datuk Ismail Kamus. Mohon tuan-tuan semua doakan tuan guru Datuk Ismail Kamus. Tak berapa sihat sekarang ni. Kita tengok sama-sama. Yang pertama hasbiyallahu lidini. Kita minta ya, kalau boleh cukuplah Allah saja yang menjaga agamaku. Mohon pada Allah Taala. Ini bulan Ramadan ya, doa kita hebat. Hasbiyallahu lidini. Mohon pada Allah Taala cukuplah Allah saja yang menjaga agama kita. Tak bolehlah tak boleh dibiarkan agama kita ni. Yang kedua, hasbiyallahu liman ahamani. Cukuplah Allah saja yang menjaga kepentingan kita. Ya. Cukup Allah saja yang jaga kepentingan kita. Ah ha. minta kepada Allah Taala doa. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah wa la la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mursa. Inna rabbil ghafurur rahim. Wa huma. Alhamdulillahillazi saqqara lana hadza wa ma kunna lahu muqinin sampai habis doa naik kendaraan minta kepada Allah Ta'ala kemudian hmm. hasbi liman bara cukuplah orang Allah saja yang menjaga orang-orang yang memarahiku ha, ada yang marah kita biar Allah yang jaga minta kepada Allah Ta'ala ha, ni tengah puasa kena sabar lah maksudnya bila Ramadan bila orang marah kita cakap jawab je saya sedang puasa yang ke empat satu dua tiga empat yang kelima lima bab dunia Hasbi liman kadani bisu'in Cukup Allah saja yang menjaga orang-orang yang berbuat keburukan kepadaku Minta Allah jaga orang yang buat keburukan pada kita ha. Tu kena ada perisai Macam-macam ya. ayat Quran kita boleh buat perisai tu zikir jangan berhenti Perisaikan diri kita dalam dunia ni ya lima yang di akhirat minta kepada Allah Taala hasbiyallahu indal maut cukup Allah saja yang menjagaku ketika aku mati mohon kepada Allah Taala ya mohon kepada Allah Taala jaga kita waktu kita mati hasbiyallahu indal maut tak ada siapa yang nak menyelamatkan kita Allah saja yang akan menyelamatkan kita yang kedua untuk bab akhirat hasbiyallahu indal masalati fil qabr. Cukuplah Allah saja yang menjagaku di saat aku di dalam kubur. Ya, mohon kepada Allah Taala. Tak ada siapa yang boleh menyelamatkan kita di dalam kubur. Amalan kita, Allah saja yang akan menyelamatkan kita di dalam kubur. Hasbiyallahu indal masalati fil qabr. Yang ketiga untuk akhirat besok, Hasbi Allah indal mizan. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika di hari pertimbangan, waktu kita ditimbang besok. Ya. Mohon Allah jaga kita waktu kita ditimbang besok. harap-harap timbangan yang terbaik. Yang keempat hasbiyallahu indas sirat Iaitu cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika meniti di titian sirat ha, Minta Allah Ta'ala jaga kita waktu kita meniti titian sirat Anda tahu semua ya Halus dan titian sirat Yang akhir sekali dari akhirat Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaih tawakkaltu wa ilaih unib cukuplah Allah saja ya cukuplah Allah bahawa tiada tuhan yang disembah melainkan dia dan aku berserah kepadanya ha, tu tak ada siapa lagi yang kita nak sembah tak ada siapa yang kita nak bergantung hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala tu lima dunia lima akhirat ya tepatnya pertama hasbiallahu lidini untuk untuk dunia hasbiallahu liman ahammani hasbi ni hasbi Allahu liman bara alayya hasbi liman kadani bisuin hasbi indal maut hasbi Allahu indal masalati fil qabr ha tu ini untuk yang akhirat hasbi indal mizan hasbi indas sirat hasbi Allahu allazi la ilaha illa wa la tawakkaltu wa ilayhi nu'un insyaallah habis tadi bab zikir pagi-pagi ni lima dunia lima akhirat. Terus kita, kita yang diinfokan saya muka surat 8 insyaallah. Cek muka surat 8 masih lagi dalam mukadimah muallif ya. Mukadimah pengarang penulis. Tengok auzubillahi minasyaitonir rajim siapa yang ada kitab boleh buka muka surat 8. dan telah maklum bahawasanya tiada ada martabat yang lebih mulia di atas martabat anbiya dan demikian pula martabat orang yang mempusakai akan mereka itu maka tiada martabat kemuliaan yang lebih tinggi daripada martabat mereka itu ha, ya yang mewariskan Rasulullah SAW para anbiya dan setengah daripadanya sabda Nabi SAW alaihi wasallam afdalun nasi mukmini alim al ini Ini khatija Ilaihi nafa'a Wa inni sturiyan Turiyini Turiyya Anhu Arna Napsa Artinya Yang terlebih Afdal manusia Iaitu mukmin yang alim Adalah mereka itu Jika dikehendaki oleh Orang Kepadanya Nescaya Bagi manfaat Mereka itu Akan dia jika terkaya orang daripada mereka itu, nescaya terkaya diri mereka itu daripada orang. Ya? Yang terlebih abdal manusia itu ialah orang mukmin yang alim. Orang mukmin ini orang yang takut dengan Allah Ta'ala. Orang Islam yang hebat dan ada ilmu. Itu hebatnya. Yang lebih abdal manusia itu mukmin yang alim. Mukmin yang alim. Mukmin yang ada ilmu mukmin yang takut betul-betul dengan Allah Taala dengan ilmu adalah mereka itu juga dihendaki orang kepadanya nescaya memberi manfaat mereka itu akan dia ha. kemudian dia dah berilmu ada manfaat daripada orang lain ya maknanya hebatnya ada ilmu ni dia ada kebaikan bukan keburukan dia ada kebaikan untuk orang lain orang yang jahil akan jadi pandai satu soalan daripada orang jahil akan mencerahkan orang yang jahil tadi bila tanya bila jumpa dengan orang alim orang mukmin yang alim kemudian jika dan jika terkaya orang daripada mereka itu nescaya terkaya diri mereka itu daripada orang nak, nak dikompakan orang yang terkaya walaupun yang lain tu ada harta kereta rumah dan macam-macam dari segi ini dipandang yang kaya tu yang ada ilmu bukan pasal kaya pasal ada duit kaya dengan bab alim dia kaya dengan bab takutnya dengan Allah Ta'ala tu dia panggil cerdik dia cerdik di sisi Allah Ta'ala bukan pasal harta orang pandang sekarang orang pandang kayanya orang tu pasal harta dia pangkat dia Hebatnya tak kayanya seorang itu penuh dengan bab ilmu dia. Dan setengah daripada daripada nya sabda rasulah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ima al-imanu uryani -ur walibasuhu -wal taqwa wa zinatuhu al-haya -al Al-khaya'u wa samaratuhu ilmi Iman itu bertelanjang dan pakaiannya itu takut akan Allah Ta'ala Dan perhiasannya itu malu dan bawahnya itu ilmu ya. Iman tu bila tak ada pakaian, telanjang Iman tu apa pakaiannya? Iman itu takutnya kita dengan Allah Ta'ala Itu pakaian iman kita Sekarang kita puasa Pasal apa? Takut Dengan Allah Ta'ala Pasal apa? Wajib Fardu Puasa Fardu dah Difardukan kita Diperintahkan pula Dalilnya ada dalam kitab Al-Quran Disuruh Diwajibkan kita ni umat Islam Ya ayyuhallazi Kutiba alaikum Ha? ya ialah yang amanu kita ni disuruh puasa wajib kita puasa takut takut patut orang puasa ni hebat orang yang berpuasa ni hebat salah satunya orang yang berpuasa ni hebat ni apa saya ambil sedikit bila berpuasa ya bila berpuasa seseorang itu hebatnya apa salah satunya sabarnya eh sentuh sikit puasa eh, bila orang tu berpuasa bila orang mukmin berpuasa dia ber sabar hebatnya siapa dia dia ilmu macam mana hebat pun di di dicabar dalam bulan Ramadan dia sabar pada apa iman dia takut akan Allah taala Ha, dan perhiasannya itu malu dan buahnya itu ilmu ha, tu. dia ada bab takut dia ada bab malu dia ada bab ilmu ha, tu. nampak tu yang ramadhan kita ni puasa bila nak makan pun malu makan pun malu bukan dengan orang dengan Allah Ta'ala suasana masa Ramadan tu memang dilarang makan sampai cukup masa baru boleh makan tapi sebenarnya dia boleh makan tapi kerana takutnya dengan Allah Ta'ala dia malu nak makan ha, cuba tengok level kita yang dibolehkan tak puasa. ada tak bab rasa bab malu ha, takut memang takut lalu Ramadan bila puasa ada empat tu takwa saya ulang lagi takwa wow ya Ta, tawaduk ya, tunduk dia dengan Allah subhanahu wa ta'ala kaf kana'ah syukur cukup apa yang ada wa wara'i ya. bimbang pada yang haram ya yakin yakin apa yakin kita ada di balas besok balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala takwa timbulnya tu, tu ujung ayat al-baqarah 183 tu bila suruh puasa hujungnya kita jadi orang yang bertakwa sama membaca kita dalam kitab al-Quran alif lam mim zalikal kitabul la raiba fi muttaqin hujung takwa juga nak jadi orang yang hebat ikut hukum-hukum Allah Taala nak jadi orang yang bertakwa nah ha, ni sama juga ya iman itu bertelanjang dan pakainya ialah takut dengan Allah Taala perhiasannya malu malu macam mana ni malu, malu. Ramadan. Malu kita. Malu pasal apa? Allah peringatkan kita dengan hantar virus corona. Malu tak kita malu. Kesilapan kita yang hebat. Malu yang amat sangat kita. Sebelum ni tak ada pun penyakit yang seperti macam ni yang hebat. Sampai tutup masjid, sampai tutup sampai tutup surau, sampai tutup musalla. Ha ya, saya tadi sempat duduk online kuliah dengan tuan guru Syed Nuruddin saya sempat tengok dia keluarkan hari ini ya, dia minta para alim ulama berfikir sekarang ni dah lama dah kita duduk berkurung ya, dah lama sangat kita berkurung sekarang ni dah sebulan lebih, dekat 3 bulan yang start bulan Mac atau bulan April sampai ni bulan Mei, dah hampir dekat 3 bulan, termasuk bulan Ramadan ha, cuba renung ya, sejarah dulu penyakit influenza Spanyol berjuta orang mati 18-20, 19-20 penyakit kolera 100 juta masuk 2020 ni corona. Ah ha, belum belum sejuta. Jadi so kita berfikir, buka minda kita. Kalau dulu orang buat maksiat sebelum PKP, masjid masih terbuka. Surau masih terbuka. Buat macam masjid, masjid macam mana mas masih lagi orang pergi masjid. Masih lagi orang pergi surau musola. Sekarang ni cuba kita fikir dengan virus yang kecil yang hebat tu. Sekarang ni tutup semua masjid. Hebat tak hebat corona dengan dengan syaitan. pada zaman sebelum PKP syaitan lagi hebat tapi orang masih lagi masjid. Orang masih lagi pergi surau. Corona lagi hebat Sampai tutup masjid Yang paling dibimbangkan Tutup masjid, dah orang tak pergi masjid Dah tak ada berjemaah, dah tak kuat persatuan Yang paling hebat Yang budak-budak Pelajar-pelajar dah tak ber Kuliah Dah tak ada kuliah, tak ada mengaji Tak ada belajar di sekolah Dibimbang Tak tahu benda Strategi yang kita tak nampak Akan datang musuh yang kita tidak nampak ha, tu, cuba renung, cuba fikirkan pagi-pagi ha, ni tuan guru pesan ya? bukan nak buat bukan apa nak bukan bagi kecoh tak ni cuba suruh kita fikirkan ha, pasal apa yang mati di Malaysia baru seratus tak sampai lagi satu di Indonesia pun tak sampai satu lagi so, itu sudah kita fikir hanya kena kenung lah eh? Tuan-tuan guru ni Orang alim ni kita Cuba kita fikir buka minda kita Macam mana Nak menghadapi musuh yang Musuh yang tak nampak ni Tak tahu next Coming Strategi yang nak dianjur kepada umat Islam cuba, cuba renung insyaAllah Balik pada kitab tadi Maksudnya kita kena ada bab perhiasan Iaitu perhiasan bab iman kita iaitu malu kemudian buahnya ilmu ha, sebab tu pentingnya mengaji ilmu ha, tak kira lah PKP ke tak PKP carilah ilmu ha, pasal apa dah dibagi peringatan macam ni carilah ilmu bila cari ilmu takut kita dengan orang tak lah. banyak benda yang kita tak tahu ha? banyak sangat yang kita tidak tahu even yang bulan puasa ni pun banyak kelebihan pun orang buat tak tahu pasal apa dia buat tak tahu pasal dia tak ambil tahu Pasal apa dia tak ambil tahu? Pasal ilmu tak ada. Kelebihan malam pertama Ramadan. Kelebihan malam Ramadan. Cahaya Ramadan. Ramadan ada bab. Lailatul Qadar. Ramadan turunnya Quran. Tak ada siapa yang nak ambil tahu. Dia tak tahu. Sebab tu bertenang. Ya? Puasa, puasa. Cukup. Masa, buka puasa. Sahur, bangun sahur. Makan punya pasal, mesti bangun. Pasal biasa makan lewat. Pasal biasa makan tengah malam. Ha, tu yang tak jadi apa. Ya. Kata Rasulullah SAW, bila bila habis bulan Ramadan, masih lagi tahap ahli neraka. Sebab Dia tak, tak menghayati Ramadan macam mana. padahal Allah bagi peluang sebulan. Ya. Dalam satu kitab besar ni, tuliskan Ramadhan Ramadan ni, Angsi <tuh> Kopladia, Kopladia, eh? Ramadan. Ya. Ramadan ni penuh macam-macam cerita ya, ada bab al-Quran dia ya, ada mukjizat al-Quran dalam bulan Ramadan Quran diturunkan Dan ya, dalam Ramadan inilah ada bab perang Badar menang Islam ha, tu ya, ada pengajaran perang Badar Kubro bulan Ramadan bulan Ramadan yang ada cahaya Ramadan ya. dalam Ramadan tu ada cahaya tunjuk yang nak bawa kita ke akhirat besok yang dalam kegelapan cahaya Ramadan bulan Ramadan, Ramadan bulan cahaya ya? kemudian bila Ramadan datang ni ada tak hati kita nak menyambut bab kedatangan Ramadan ini dah 10 hari dah, dah terlepas 10 hari ada tak kita bab menyambut bulan Ramadan kemudian bab bulan Ramadan ni ada kelebihan sahur sahur dan tamar tamar ni apa kurma apa persiapan kita pula bulan menyambut ya eh, sebelum datangnya Ramadan macam macam bulan ni kalau tak mengaji tak ada ilmu habis habis macam tu Ramadan Ramadan tempatnya bab doa eh, ada pengertian bab doa ada bab adab-adab doa dalam Ramadan ada waktu yang makbul untuk doanya waktu Ramadan contohnya bulan masa sahur masa buka puasa masa berhentinya khutbah antara dua khutbah apa lagi inti-inti Ramadan saya baca kan nak baca detail tak terdaya pun adanya bab fadilat puasa ha. ada bab fadilat puasa ada 24 ada silap saya bab fadilat puasa. Saya ulang untuk masjid masjid Korea ya. Eh. muka surat tak ada dalam kitab eh. Ini ada saya ambil kitab lain. Fadilat puasa. Ada 24. 24 fadilat puasa. 24 tu 20 nombor, nombor 24 tu dibagi pula 4. Okay. Saya bacakan sikit untuk share Ya, untuk share pada Masjid Korea Kampaya dan lain-lain Ini saya dah cerita 2-3 dua, dua, kuliah sebelum ni Kena tahu ilmu Ramadhan ya, Antaranya Allah fadilah Ramadhan, fadilah puasa ni Allah Ta'ala memuji orang mukmin yang berpuasa Allah sentiasa puji orang yang sedang puasa Tak kira dia tengah buat apa, masak ke, masak kuih ke, masak lauk ke sambil dia masak walaupun tak boleh rasa tapi boleh rasa tapi jangan telan ya tanyalah siapa, siapa yang tukar masak ya boleh rasa tapi jangan di telan ni kadang, kadang rasa sedap pula telan terus ada tak orang tahu tak ada siapa tahu tapi siapa yang tahu Allah Taala tapi dia malu dengan Allah Taala takutkan dengan Allah Taala bimbangnya batal puasa dia tak usik dia tak telan pun Sampai ke level ambil wuduk pun meludah banyak kali. Bimbang tertelan air wuduk tersebut. Tu kena renung kita. eh, tu fadilat puasa memuji Allah Taala sentiasa memuji orang mukmin yang berpuasa. Yang kedua, puasa tidak ada bandingan daripada tak ada bandingan antara fadilat. Cuba sikit. Ya, eh, takut karya karya kamu tak tak bersempatan puasa tidak ada bandingannya fadilat puasa maksudnya apa dari Abi Umamah berkata aku bertanya ya Rasulullah perintahkan kepadaku satu amalan yang masukkan aku ke dalam syurga Nabi SAW menjawab hendaklah kamu puasa kerana tiada bandingannya dengan ibadat lain riwayat An-Nasai salah satu ibadat yang mencampakkan kita dalam puasa Jampak kita dalam syurga adalah puasa. Kalau Ramadan ni siap ada special pintu. Ar-Rayyan. Syurga Ar-Rayyan. Yang ketiga, Fadilat puasa ni menyandarkan ibadah puasa kepada Allah sebagai memuliakan martabat Allah Subhanahu SWT. Itu. Kita sayangkan Allah Ta'ala. Kita sandarkan puasa kita terus pada Allah Ta'ala. Pahala puasa ni, Allah yang bagi pahala sembahyang dikira orang pahala solat orang kira sembahyang bujang satu pahala sembahyang bujang berjemaah di masjid di surau satu kali dua puluh tujuh kali ganda tu yang bujang yang kahwin satu kali dua puluh tujuh kali tujuh puluh kata ulama ha, tu tujuh ha? puluh satu kali dua puluh tujuh kali tujuh puluh kali ganda kali pula berjemaah di malam bulan Lailatul kadar, Kali lagi seribu malam. Allah tu, Ya kan? Tu baru kahwin satu. Cuba. Ha, ya Contoh. Yang ketiga fadilat puasa. Tiga. Keempat. Yang keempat. Yang keempat. Darjat orang puasa akan diangkat hebatnya orang puasa ni diangkat puasanya diangkat darjatnya makam dia level dia di sisi Allah Taala hebat bukan di sisi manusia yang kelima puasa bersesuaian dengan sifat Allah yang maha kaya dan tidak pernah ada pergantungan daripada siapa maksudnya kita ni bila puasa terus pada Allah Taala yang nak mendidik kita kita ni tak ada benda lain nak bergantung bergantung terus pada Allah Allah Subhanahu Qul wallahu ahad Kita bergantung terus pada Allah Subhanahu Yang keenam puasa adalah kafarah, penghapus dosa, penghapus bab-bab kesilapan kita. Fadilah puasa. Yang ketujuh tu. Yang ketujuh Allah dan para malaikat memulihkan orang puasa dengan berselawat kepadanya. Ha, yang tengah puasa ni Allah berselawat bukan dengan Allah je Malaikat pun Allah arahkan berselawat untuk orang berpuasa. Itu antaranya fadilat puasa. Banyak umat. Ya. Tu. Yang kelapan puasa adalah benteng daripada api neraka. Perisai kita kena neraka. Selain kita baca Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Tujuh kali kita baca. Pada apa? Tujuh pintu standby. Tujuh pintu neraka standby untuk kita. Salah satu pintu tu memang adalah untuk umat Muhammad sallallahu wasallam. Dibacakan uh, Jibril pintu yang ketujuh tu untuk umat Muhammad sallallahu wasallam yang mati yang tak dan bertaubat. Bermati dalam keadaan maksiat. Ada tak yang mati dalam maksiat? Ada. Tengah minum arak. Mati dalam maksiat. Tengah minum arak. Ada tuan guru cerita tengah dah minum arak tu dia isap rokok. Terbakar perut tu. Pasal apa? Arak tu alkohol. Mati. Tu. Mati yang hebat tu. Hebat di sisi syaitan lah... Bukan di sisi Allah lah. Mati dalam keadaan maksiat. tapi puasa ni puasa ni lah benteng benteng daripada api neraka yang ke 8 puasa Sembilan. Sembilan puasa di musim panas sebagai minuman di hari kiamat. Besok kiamat hari dahaga. Ya? Kiamat ni hari dahaga. Tak ada air, orang jual air mineral ke tak ada. Ya? Itu. <tuh> puasa telah menyamakan kita besok dalam keadaan dahaga waktu di hari kiamat. Insya-Allah. Okay. Nak teruskan ke? Nak nak sampai tu habiskan eh. Tu orang karya kebaya fadilat puasa yang ke berapa tadi? 8 9. puasa yang ke-10. 10. Fadilat puasa yang ke-10 puasa musim sejuk ada kelebihan ha, siapa yang puasa dalam musim sejuk ada negara yang sejuk ya. siang dia pendek malam dia panjang tapi kelebihan dia apa Allah bagi hadiah malam panjang tu pasal untuk kita beribadah oh, hadiah anugerah Ramadan ni pun anugerah Pak, tu kena renung kita Fadilat yang ke-11 Puasa ya, Fadilat puasa ke-11 Panggilan surga ar-rayan Bagi semua orang yang berpuasa Ha, ni ada hadis dia panjang cerita kelebih sampai dia beritahu puasa tu ada masuk surga direct terus ar-rayan yang ke-12 puasa jalan menuju surga salah satu track jembatan ke surga puasa tu balasan orang puasa yang sempurna ni memang hebat Allah saja yang tahu yang ke-13 syafaat puasa pada hari kiamat untuk tuannya Allah Allah ya syafaat puasa itu untuk Tuhan dia sendiri yang puasa. Okey, kita berhenti dulu kan kita kita sambung balik kitab ni InsyaAllah Okey, mana tadi? ya kena ingat. Ya. Iman itu bertelanjang dan pakaiannya itu takut akan Allah Taala dan perhiasannya itu malu dan buahnya itu ilmu Lepas tu ilmu tu penting Dan lagi sabda Nabi SAW ya, masih, masih lagi muka surat 8 ya. Manusia yang terhampir kepada derajat ambiya ialah Itu ialah orang yang punya ilmu dan orang yang perang sabil Adapun orang yang punya ilmu itu Maka iaitu menunjukkan mereka itu akan manusia atas agama yang didatangkan dengan dia oleh Rasul-Rasul Allah Adapun orang yang perang sabit itu maka ia itu perang mereka itu dengan segala pedang mereka akan kufar kerana meninggikan agama Islam yang datang yang didatangkan dengan dia oleh Rasul Rasul Allah. Ha, nih, ya. akrabun nasi min darjati nubuah ahlul ilmi wa ahlul jihad. Amma ahlul ilmi fadal fadal fadallu nasa ala ma ja'at bihi rusul wa amma ahlul wa amma ahlul jihadi fajahadu bi as bi as bi as bi asyafihim ala ma ja'at ma ja'at ma ja'at bihi rusul ya. manusia yang terhampir ya, eh, riwayah abu naim Manusia yang terhampir dengan kepada darjat Ambia itu ialah orang yang punya ilmu dan orang yang perang sabil. Adapun orang yang punya ilmu itu maka iaitu menunjukkan mereka itu akan manusia atas agama yang didatangkan dengan ia oleh rasul-rasul Allah Taala. Ha ni. Orang-orang yang dekat dengan darjat Ambia ni, orang yang berhampir dengan darjat level ambiak ni ialah orang yang ada ilmu dan orang-orang yang perang sambil orang pergi perang untuk jihad orang yang punya ilmu itu maka iaitu menunjukkan mereka itu akan manusia atas agama yang datang oleh Rasul-Rasul Allah Ta'ala maksudnya menunjukkan mereka itu akan manusia atas agama yang datang Remember, orang yang ada ilmu ini dia nak membawa apa yang dikirimkan apa yang diajarkan oleh Rasul-Rasul Allah kita Rasulullah SAW so, para ambiak turun terus pada orang yang mengajar ilmu. Ha, tu. Bukan aja benda yang pelik, bukan benda, benda yang sesat. Ha, tu. Terus pada Rasulullah. Ya? Ha. Yeah. Rasulullah, Jibril, Allah, Jibril, Rasulullah, sahabat, sahabat, terus ambiat, ambiat terus pada orang yang ada ilmu. Itu penting ya. Yeah. Yeah. ilmu yang manfaat untuk menghadap Allah Ta'ala itu ha, maksudnya yang ada ilmu. Ada pun orang yang perang sabir itu maka iaitu perang mereka itu dengan segala pedang mereka akan kufar. Orang yang hebat dipanggil sabir, perang sabir ini perang mereka itu ya, dia berperang ni untuk bab menentang kufar dengan pedang dia. Okey pedang ke senapang ke ya, untuk menentang bab kufar kafir. Yang menentang Allah Taala, yang menentang Rasulullah kena perang kerana meninggikan agama Islam yang didatangkan dengan dia oleh Rasul-Rasul Allah ha, pertahankan Islam sebab tu kita sebagai umat Islam kita mengaku inna dina inda Allahil Islam kenapa kita nak biarkan Islam dipijak-pijak orang kenapa nak kita nak biarkan Rasulullah tu namanya dimain-mainkan orang dibuat gambar dibuat kartun dan macam-macam kita nak diam. Ya. Kena pula ada umat Islam yang ditindas kita biarkan juga kesilapan kita. Ya, kena bantu. Ni Ramadan peluang kita cari pahala Bantu umat Islam. Ya, kena renung. Apa lagi? Perang. Contohnya perang jihad nak menegakkan, meninggikan agama Islam. Bukan nak mentam lain, bukan nak menzalimi orang lain Tak Dah inna dina inna Islam Kita buat Itu sebenarnya Ya, antara Balik Ya, contoh Sudah mengaku Islam Nak biarkan kita Bab arak tu masih berluasa lagi Janganlah Makin amai mati orang kena langgar orang mabuk Ya, ulang balik Ya tak pasal-pasal polis yang bertugas tu pun kena langgar orang yang tak ada akal langgar. Bukan orang yang tak ada akal tu orang yang kompong gila tak. Dia memang dimabukkan dengan arak. So nak apa? Memang hukum boleh hukum. Hukum boleh hukum. Tapi arak cuba fikir sikit. Okay. arak masih ada lagi. Apa jalannya? Dah memang haram. Haram kan terus. Kenapa kita nak simpan? Kenapa kita nak raikan Ha. Ya, kena fahamlah. Allah dah bagi amaran lah Ni amaran hebat, corona. Takkan tak faham lah ni Nak buat juga, ha, tunggu next punya corona yang lain. Ha, tak tahu. Ya. Dan sagi sabda Rasulullah SAW Al alimu amin aminu aminullahi fil ard. Orang yang alim itu ialah orang yang dipercayai Allah. Ta'ala di atas muka bumi ha, ya? orang alim itu orang yang alim betul panggil orang alim ni orang yang diyakini ya Allah Ta'ala apa-apa akan jadi dia tetap bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Aduh, yakin dia tak bimbangkan apa-apa dia tak bimbangkan ancaman selain daripada Allah Ta'ala yang dibimbang ancaman Allah Ta'ala apa dia? Dalam Quran dah tersebut Quran ni nak ada dekat nuzul Quran Kena ingat Quran tu apa dalam Quran eh, Quran ada berita gembira Quran ada berita Amaran Quran ada sejarah Quran ada Nasihat Quran ada guideline Untuk kehidup. Ada amaran? Ada Siap kita buat maksiat? Ya Senang kita buat maksiat Allah tunggu kita dengan neraka amaran eh? Allah tunggu kita dengan neraka Itu amaran Kadang-kadang tak sampai neraka Maksiat sangat Melampaui batas sangat Dia punya maksiat kat bumi Allah ratakan semua Ada tak berlaku? Dah berlaku Zaman kaum Ad Fir'aun Namrud Rata Eh, Aceh yang terbaru yang terbaru Allah tak ratakan. Ha clear invisible tak nampak datang tentera Allah Taala. Masa beraha burung ababil ha, kecil je. Masih nampak lagi burung ababil. Ha, ha, burung. Ya ni tak nampak langsung. Tahu-tahu mati semput mati. Ah ha, tu hebatnya Allah Taala dan lagi sabda Nabi SAW yashfa'u yawm al-qiyamah al-anbiya summa al-ulmu al-ulama summa syuhad syuhada bahawasanya lagi akan memberi syafaat pada hari kiamat oleh anbiya kemudian ulama kemudian syuhada ha, ni. sebab tu kita ni orang biasa orang awam ni Jangan lekang kata tuan guru Datuk Ismail Kamus, carilah alim ulama. Jangan lekang tujuh hari. Jangan lebih pada tujuh hari tak berjumpa dengan alim ulama. Tak ada alim ulama, tok guru. Tak ada tok guru, tok imam. Tak ada tok imam, tok bilang. Tak ada tok bilang, tok siap. Tak ada juga tiga-tiga MC. Siapa lagi nak jumpa? Orang yang tergantung-gantung hati dia. Masjid hati tu tempat lain lah, masjid eh? hati tu mesti ke masjid ha, tu kalau boleh jangan lekang tujuh hari ha, kalau boleh kita pun jadi orang yang tergantung hati dalam masjid kita kadang-kadang tak nak ke masjid sebelum PKP baru sibuk nak ke masjid nak semain terawih pasal apa? bimbang jadi imam terawih kat rumah takut takut dengan rumah oh, Oh masuk jadi imam takkan tua rumah pula jadi imam. Ha orang suruh suami jadi imam takut dia. Dia punya bimbang dia punya takut isteri suruh dia jadi imam. Selalu dia berimamkan di masjid. Allah benar ngaji mengaji kita. Eh jangan bergantung dengan tu imam saja. Tu kadang-kadang pelik macam-macam peringatan Allah bagi tapi kita masih lagi masih lagi tak tahu dengan bab tu <tuh> okay line okey insya Seterusnya dan lagi sabda Nabi SAW wa yastaf wa alimi alimi ma fis samawati wa ma fil ard abu daud Wata'ar ya. Artinya meminta ampun kepada Allah Taala bagi orang yang alim dan segala malaikat oleh segala malaikat yang dalam tujuh petala langit dan segala isi bumi. Ya. Meminta ampun. Ya. Nabi kata meminta ampun kepada Allah Taala bagi orang yang alim oleh segala malaikat yang dalam tujuh petala langit dan segala isi bumi. Orang alim ni malaikat bantu ya, dimintakan supaya Allah ampunkan orang alim ni, orang yang ada ilmu. Ya, Allah ampunkan dia. Malaikat segala malaikat dalam tujuh petala langit, tujuh lapis langit, segala isi bumi, semua mengampun. Ha tu. Hebatnya orang yang ada ilmu, ya. Dan lagi sabda Nabi SAW Man tafakkaha Fi dinillahi kafahu Allahu ta'ala ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la ya riwayah al khatib artinya barang siapa belajar ilmu fiqh yakni ilmu-ilmu agama padahal ia berkehendak mendidikkan agama Allah taala nescaya memadai ia ini mencukupkan oleh Allah akan dia akan segala yang dicita-citanya dan memberi rezeki ia akan dia dengan sekira-kira tiada dikira-kiranya dan tiada yang diusahainya ia ini memudahkan Allah Ta'ala akan rezeki dengan tiada diusahainya tiada dibicarakannya bicarakannya ha, tu, ya. siapa yang belajar ilmu fiqah ilmu-ilmu agama padahal ia berkendak mendirikan agama Allah Ta'ala nescaya memadai mencukupkan oleh Allah Ta'ala akan dia akan segala yang dicita-citanya dan memberi rezeki ia akan dia dengan sekira-kira tiada dikira-kiranya dan tiada diusahainya. Ia ni memudahkan Allah Ta'ala akan rezeki dengan tiada diusahainya dan tiada dibercari. Ha, faham? Ah, ha, tu bahasa lama tu. Ya? Sekira-kiranya. Maksudnya apa? Siapa ini yang memang hati ni nak mengaji ilmu-ilmu agama Padahal ia berkendakkan agama Allah Ta'ala tu Memang nak pan Allah Ta'ala tu Mendirikan, nak tegakkan agama Allah Ta'ala niscaya memadai ni ya, ya. Maka Allah cukupkan ya, Apa yang dikendakinya Dan Dan Allah bagi dia rezeki ya, Rezeki yang Tak tahu datang dari mana ya. Allah cukupkan rezeki dia Sekira-kira tiada dikira-kiranya Maksudnya apa ni? Allah tak tahu datang dari mana rezeki. Macam-macam rezeki Allah bagi. Sebab tu gini kalau ada anak hantar budak, hantar anak ke pondok, tahfiz, mengaji agama, mengaji Quran, mengaji hafazan Quran, mengaji kitab, mengaji bab fiqah dan macam-macam ni bab agama. Tuan-tuan jangan risau. Jangan bimbang. Ya? Jangan bimbang rezeki tu memang ada. Memang Allah ada dah anugerahkan. Tak payah risau, tak payah bimbang. Kadang-kadang kita bimbang nak hantar anak ke pondok ke tahfiz. Kadang-kadang Allah dah bagi rezeki hebat tapi dia takut nak hantar anak tu ke pondok, bimbang anak tu manja sangat. Dan cuma kena renung Imam Syafi'i tu, ibu dia hantar dia ke Mekah. Ke Mekah tak siap nak mengaji imam kitab Muatta, mengaji agama. Umur 5 tahun dah dihantar. 15 tahun dah jadi mufti. Hmm. Bayangkan. Kita lima tahun anak kita kat mana. Kadang-kadang kita terlalu sayangkan anak. Sayang nak hantar keluar. Ha, eh. Pak, macam mana? Eh, tu kena renung kita. Dan tu kena ada bab cita-cita nak tegakkan agama. Ha. Pak, kata satu ulama tu. Hati kita ni memanglah mengaji, ber berzikir, puasa. Tapi kadang-kadang hati itu sedikit tak terdetik nak menegakkan Islam nak menegakkan agama satu dosa yang tak diampunkan. dia buat hal dia je. Ya? Selesai saja di rumah. Dia terlupa rumah tu sebentar saja. Orang Jawa Kampung Paya kata mampir saja. Betul. Ha. eh rumah tu mampir saja. Cukup masa habis. Aduh. Ha, tu Eh, yeah. cukup masa habis, mati dia. Tinggal apa? Tinggal rumah. Ke mana kita? Kuburan, orang jauh kata. Ha. Ni kena renung kita. Ya, yeah. sebenarnya kita ni ada. Jangan risau. Ada mengaji agama ni memang ada Allah bagi. Tak payah risau. Kita kena sabar. Sebab tu Ramadan ni kena sabar. Ya, yeah. ha. sentuh sikit Ramadan ni, tempoh puasa kepada Ramadan. Ya. Yeah. Ramadan dipanggil bulan sabar. Saya baca sikit daripada kitab Tuan Guru Dr. Zul ya. Apa dia kata? Sabar ialah menahan diri dari terkejut dengan musibah yang menimpanya Firman Allah Ta'ala yang menyuruh orang beriman supaya ya supaya bersabar Ya ayyuhal lazi na'amanu Na'amanu Isbiru eh? Isbiru asbiru asbiru wasabiru warabituttaqullaha la'allakum tuflihun maksudnya wahai orang yang beriman bersabarlah kamu yakni di dalam mengerjakan ketaatan dan menjauhi maksiat saling bersabarlah kamu dalam menghadapi musuh berjagalah ya berjagalah yakni di perbatasan negerimu dan bertakwalah kamu kepada Allah mudah-mudahan kamu boleh kejayaan Al Imran ayat 2000, 200 ha, 2000 lah. ya surah Al Imran ayat nombor 200 ha. wahai orang yang beriman bersabarlah kamu di dalam mengerjakan ketaatan dan menjauhi maksiat ha, tu. kena sabarlah kita kadang susah nak sabar ya yeah, susah nak sabar ya yeah, sembahyang sembahyang puasa puasa haji haji umrah umrah okey semua kadang, -kadang tak hendak bab ikut hukum Islam tak hendak simple ya yeah. hukum faraid hukum bagi harta tak hendak dia tahu tu betul hukum Islam tapi tak hendak yeah, nak meraikan sesuatu tapi sanggup nak meng Allah faraid harta yang ni faraid tu harta yang orang yang dah mati bila harta yang orang dah mati kita nak sayangkan orang yang dalam kubur tu bila sayangkan orang yang dalam kubur tu kan kita carikan pahala ya tak terdaya kita tahlil kita kita kirimkan di kubur kita tujukan orang yang di kubur orang yang dah mati. Boleh tak? Boleh. Ulama dah bagi tahu kita tahlil kita sampaikan untuk dia. Tu anak yang anak yang sayang ibu dia, sayang ayah dia yang ada dalam kubur. Ya. Bap harta. Ha. Tu tahlil. Kita boleh bahagi hadiahkan pada mak kita, bapak kita yang dikubur, atuk kita, tok wan kita. Ini. Apa lagi bab faraid? Ini ha. saya saya kena keluarkan buat pembahagian itu. Yang dah mati memang confirm kena hukum faraid. Kenapa tak nak ikut? Itu kena renung. Ya? Bila kita ikut hukum Allah Ta'ala, hukum pembahagian cara pak faraid, kan dapat pahala orang tua kita dalam kubur. Dah bahagi? Alhamdulillah. Pak, jangan difikirkan lelaki dapat banyak, wanita dapat sikit. Itu kesilapan besar. Itu dah hukum Allah Ta'ala. Eh, dah hukum Allah Ta'ala dah hukum Allah Ta'ala ikut bahawa orang tua kita yang di dalam tanah tu seronok dia pasal apa? anak-anak dia yang dididik taat Allah taat Rasulullah takutkan pada Allah Ta'ala dapat tak orang tua tu? dapat fikir sikit bukalah minda mantanglah kita ini kadang-kadang tak nak. Pasal nak rebutkan. Eh, rebutkan harta tu. Nak bagi sama rata. Betul? Tak salah. Tapi hukum tetap hukum. Eh, kita nak yang dalam kubur tu terima pahala yang hebat. Harta tu sebentar aja Cukup masa habis. Jangan nak sombong. Jangan nak berlagak. Eh, duit banyak mana pun takkan ke mana. Kalau kita perangai tak nak ikut hukum Allah Ta'ala tu. Nak sabar tu. Ini bulan Ramadan. Sabar lagi. Ini nak sabar. Sebab nak ikut hukum Islam. Sabar dalam, sabar. Ha, tu. Ya. Yeah. Mohon buka minda kita. Firman Allah Ta'ala yang memuji mukmin yang sabar, yang berdoa kepadanya apabila mereka terkena musibah. Ini bukan dalam kitab eh. Ini cerita pasal bab sabar. Saya ambil nota lain. sepuluh setengah lah Boleh kita lanjut sikit Firman Allah Ta'ala Menjadi orang mukmin yang sabar Yang berdoa Kepadanya Apabila mereka terkena musibah وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا hum musibatun مُسِيبَةٌ inna إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ rajiun. Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Maksudnya surah al-Baqarah 155 hingga 157. Berilah berita gembira kepada orang yang sabar iaitu bila ditimpakan kepada mereka musibah mereka berkata sesungguhnya kami bagi Allah yakni kami ini milik Allah Subhanahu wa taala dan sesungguhnya kepadanya lah kami dikembalikan untuk mereka itu selawat dan kerahmatan dari Tuhan yang mereka, Tuhan mereka dan mereka itulah yang mendapat petunjuk ha, ni. ya, bila Allah bagi musibah macam ni sekarang kita dapat musibah sabar Aduh, ha, kena rendung kita ya, bila bersabar kita ditimpa kita berdoa ya, antaranya inna lillahi wa inna ilahi ra' Jum. Tu bukan untuk orang mati je. Ha, tu kesilapan kita. Ha. Terkena duri tu pun kita boleh sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuan tahu. Allah juga menyatakan bahawa dia amat suka kepada orang yang bersabar. Ia adalah suatu gesaan yang sungguh-sungguh dari Yang Maha Mencipta agar bersifat sabar. Wallahu yuhibbul yuh, yuhibbus sabirin ya sebagaimana firman-Nya wah wallahu sabirin maksudnya sesungguhnya Allah taala suka kepada orang yang sabar al imran 146 ha tu nampak ya Allah ni sayangkan orang yang sabar ni tunggu tuan-tuan tengah tunggu nak buka puasa sabar tak sabar Lama tak kau tunggu? Memang lama. Nanti kena sabarlah. Pahit, memang pahit pasal apa? Panas dia, hujan dia, bau lauk dia, mau makanan kita bau. Allah, kalau kena sebelah kedai restoran tengok ada orang masak pula, bau, bau. Nak lalu itu memang pahit. Tapi bila azan maghrib ni berkumandang, ha, tu hujung itu manis. Ha, tu orang puasa sama dengan dunia ni. Nak lalu dunia ni, nak melalui hidup kat dunia memang pahit. Ya, kita ingatkan habis ni, eh, dah kena kurung pula. Contoh. Hebat tak bab cubaan dunia? Memang hebat. Tapi itulah dunia. Memang pahit. Tapi kalau ikutkan Allah Taala, ya, takut dengan Allah Taala, ikut inna dinana inallahi Islam, zalikal kitabul rayba fi hudalil muttaqin. Follow sama yang apa yang Rasulullah bawa, apa yang Allah tunjuk, apa yang Allah perintah kita follow saja. Cari jalan jangan lawan jangan apa, taat terus pada Allah Taala. Besok akhirat manis hujung dia. Mana? Ni syurga. Sama dengan Ramadan pun syurga juga tempat dia. Itu hujung dia manis. Ya. Jangan lagi. Saya teruskan sabarnya. Allah mensyaratkan pengampunan dan pahala darinya dengan melakukan amalan yang soleh dan bersabar. Firman-Nya illallazina sabaru nasabaru waamilus solihati ulaikalahum magfiratun wa ajrun karim. Kecuali orang yang bersabar dan mengerjakan amal yang soleh bagi mereka keampunan dan pahala yang besar. Ya. Yeah. Orang yang orang yang hebat orang yang sabar dan mengerjakan amal soleh bagi mereka keampunan yang hebat pahala yang besar dah diampunkan dibagi pula pahala yang besar okay. firman Allah lagi yeah. tu tadi surah Hud ya. Eh? surah Hud ayat 11 <tuh> surah Hud ayat 11 ni surah al-baqarah pula firman Allah Taala juga wasta'inu bis sabri was solah ya eh? wa innaha lakabiratun illa 'alal khasiin maksudnya mintalah pertolongan dengan sabar dan solat sesungguhnya solat itu amatlah berat yang dilakukan kecuali orang yang khusyuk al-baqarah ayat 45 ha tu disuruh kita minta tolong dengan sabar dan solat. Sebab tu kita kata dalam keadaan yang sekarang ni tak ada cara lain sujud. Ya, bergantung dengan Allah Taala. Dan merupakan kemudian puasa pula sesungguhnya solat itu amatlah berat. Nak solat tu berat. Kena pula kat rumah lagi berat. Nak bangun solat sunat so malam tu berat terhajut berat, berat. Ya, eh, nak bangun malam tu. Kena buat makan banyak, lagi berat. Perut dah berat, lagi berat kepala, lagi berat mata. Ha, tu yang rugi, serugi-ruginya bila Ramadan. Ya, eh, ada orang sanggup tinggalkan sembahyang-sembahyang sunat. Allah bagi peluang takut ni Ramadan yang terakhir. Kita tak tahu lepas corona ni apa. Tuan-tuan tahu tak apa lepas corona ni apa? Tak tahu pun. Eh, kita tak tahu. Tuan Guru senior Nurudin Tuk Suruh so kita fikir Fikir apa Apa agaknya strategi musuh Gunakan Corona Kita tak tak terfikir eh, ya. ya. Sampai kita tak boleh surau Tak boleh pergi masjid Macam-macam Kena fikir buat tu Buka minda kita ya. Apa sebenarnya yang berlaku Di sebalik tabir sekarang ni Yang cuma Allah saja yang tahu Kita tak tahu kita lah kena ready get ready be prepared patutnya kita buat yeah. check balik ilmu-ilmu kita anggaran apa yang sepatutnya kita stand by ha, ni sebab tu kita sujud dengan Allah Ta'ala Ramadhan ni janganlah lepas peluang solat-solat sunat baca Quran kalau boleh cari jalan habiskan Quran ni dah masuk hari yang ke-11 Allah Tuhan laju masa Ramadhan terlampau laju yeah. kena buat duduk rumah lagi laju Terus lagi bab sabar ni. Di dalam hadis pula sabar digambarkan sebagai pengarang ya. Eh? Di dalam ni di dalam hadis pula sabar itu digambarkan sebagai penerang yang menerangi kegelapan. lah hadis ada hadis diceritakan bab sabar ini sebagai penerang untuk menerangi kegelapan sabda Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Abu Malik al Ayas Ashari. Nah, kita baca maksudnya. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Ucapan Alhamdulillah memenuhi timbangan mizan. Ucapan Subhanallah dan Alhamdulillah keduanya memenuhi antara langit dan bumi. Solat itu cahaya. Sedekah itu bukti keimanan. Sabar itu penerang dan Al-Quran itu hujah penolong. Ia penolong. Bagi kamu atau hujah. Melawan kamu. Setiap manusia keluar pada waktu pagi dengan menjual dirinya. Maka ada yang berjaya. Ia berjaya membebaskan dirinya. Dan ada juga dari syaitan. Ya? Membebaskan diri daripada syaitan. Dan ada yang terjurmus ke lembah dosa. solat apa sabar itu sebagai menerangi benda yang terangkan kegelapan. Ha, baca di sini kebersihan itu sebahagian daripada iman. Ucapan alhamdulillah memenuhi timbangan mizan. Ya. Kemudian ucapan subhanallah dan alhamdulillah keduanya memenuhi antara langit dan bumi. Solat itu cahaya. Sedekah itu bukti yakni keimanan sabar itu penerang Nampak tu dicakap ni, ya. diceritakan sabar itu sebagai penerang Al-Quran itu hujah hujah penolong bagi kamu untuk hujah ya, bagi kamu ataupun hujah melawan kamu ya. kemudian setiap manusia keluar pada waktu pagi dengan menjual dirinya, maka ada yang berjaya membebaskan dirinya yakni daripada syaitan dan ada juga yang terjerumus ke lembah dosa ni, cerita lain lah ya dan sabda sallallahu dan sabdanya sallallahu alaihi wasallam lagi sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah maruziku ruzika abdun khairu lahu wala as ausa min sabri." tidak ada tidak diberi rezeki seorang itu lebih baik daripada lebih luas daripada bab sabar bila sabar ni ada rezeki dia eh, panjang lagi ni kau boleh? Boleh lagi ke? Sepuluh, empat puluh lah. Kita try. Ya, sikit lagi. Maksudnya apa? Sabar ni tidak diberi rezeki akan seorang itu lebih baik daripada dan lebih luas daripada bab sabar. Bila sabar ni rezeki ada. Jangan risau lah. Ya Rani, Ya Murni, Ya Fatah, Ya Razak. Umar bin Al-Khattab berkata, kehidupan yang paling afdal yang kami dapat mencapainya ialah sifat sabar. Uh, Umar bagi ya, kehidupan yang paling afdal yang kami dapat mencapainya ialah dengan bab sifat sabar. Tu hebatnya kehidupan yang paling hebat diguna bab sabar. Sifat berputus asa itu adalah berlawanan dengan sabar. Mereka yang sentiasa berputus asa terhadap rahmat Allah dan tidak sabar atau reda dengan takdirnya adalah kaum yang kafir dan ingkar. Firman Allah Ta'ala, Innahu la, yab, la yay, ya la ya' yai, ya, la yai, yai asu minal mirraw, mar, mirraw illal, illal qawmul kafir, kafirun. Maksudnya, Sesungguhnya yang tidak berputus asa dari rahmat Allah taala kecuali kaum yang ingkar saja. Surah Surah Yusuf 87. Ha tu. Eh, orang yang putus asa, hilang bab sabar ni orang yang ingkar dengan Allah taala. Kaum yang ingkar ha ni. Eh, panjang lagi sebenarnya bab sabar ni. Kita akan sambung bab sabar ni petang nanti. Eh, di surau Pak Men Kasawari Anjuran Kasawari Pak Men Kasawari eh, Dah 10.45 dah eh, Sejam lebih dah Ya yeah. Mudah-mudahan ya. Eh. kita baca kitab tadi sampai muka surat Mandri 10 eh. uh, muka surat 10 S sampai perenggan atas ya, eh. muka surat 10. Artinya barang siapa belajar ilmu fiqah padahal ia berkehendak mendirikan agama Allah Taala nescaya memandai mencukupkan oleh Allah Taala akan dia akan segala yang dicita-citanya dan memberi rezeki ia akan dengan sekira-kira tiada dikira-kiranya dan tiada diusahainya ia ini memudahkan Allah Taala akan rezeki dan tidak ada diusahainya tiada dibicarakannya ha ni ya, sampai sampai tu eh, ha, ya. Sabah tu kita sambung petang ni Di Surah Kasawari Pak Balakong Nanti insyaAllah petang ni Pukul 5.30 Yang ni kita berhenti sampai sini itu Maksudnya kita ni belajar agama Jangan bimbang, jangan risau Ada rezeki Hantar anak, hantar cucu ke belajar agama Jangan bimbang, tak ada SPM, tak ada SAP Tak ada sijil lah apa-apa Tapi sijil lah. Dia ada bab agama-agama yang dimeterai dalam hatinya Tuan-tuan jangan bimbang Ini diceritakan dalam kitab ni Nabi beritahu rezeki fulan mid fulan yang mengaji ilmu agama ada sebenarnya. Belum dalam sejarah orang yang mengaji agama fakir terus. Ya, ada saja bantuan. Ah ha, ni tu maksud perenggan tu. Ya, dimudahkan rezeki dia macam-macam. Macam-macam contoh-contoh tengok di Malaysia sekarang. Ya, yang penting background dia, foundation dia ada bab agama. Itu yang kita kendaki kita berhenti tak kat tu sampai sini... Untuk masjid Korea Kampung Paya... Hari ni... Tiga... Empat hari bulan... 4 hari bulan... Lima... Dua ribu... Dua puluh... Kampung Paya... InsyaAllah... Tak kat tu kot... Hari ni... Mudah-mudahan... Pengisian hari ni... Dapat kita bawa... Menghadap Allah Ta'ala dapat kita hayati bulan Ramadan insyaAllah doakan lah kami sekeluarga untuk majlis karya kembaya mohon doakan kami mohon doakan anak-anak kami di tiga orang di Turki di Antalya di Manisa di Kutahya Turki pun PKP juga tapi dia masih terus belajar yang tengah pulun tengah bertungku lumut belajar mohon doakan agar dia orang selamat di sisi kita di sisi Allah Taala habis cepat dan balik boleh datang ke tempat Tuhan untuk mengajar Tuhan pula insyaallah generasi akan datang insyaallah <tuh> kita kena fikirkan cari jalan dengan akhir zaman ni ramai lagi ulama dah habis dah meninggal dunia baru ni dua hari lepas pun dah 5 4 5 orang di Indonesia ulama-ulama hebat meninggal ya eh? Allah panggil awal lagi kita ni dah kepupusan Di Nusantara ni kepupusan alim ulama so, Kita lah cari jalan untuk Menerangi balik Terbitkan balik alim ulama ha. Hmm. Yeah. Bukan nak bab gelema Bukan nak tapi Nak terbitkan alim ulama Untuk jaga zaman-zaman yang akan datang Dibimbangi nanti Islam terjejas Terpijak Dipijak-pijak pula Islam tu besok Ya yeah zaman terus ber, zaman terus bergerak. Tapi kena ingat kata Tuan Guru Datuk Semenggamus, ya, mohon tolong doakan Tuan Guru Datuk Semenggamus tak tak apa sihat sekarang ni. Kata kata dia saya saya catatkan dia kata apa kalau boleh ya dia cakap Islam itu tidak ikut zaman. Islam tidak ikut zaman. Ya, zaman tu yang wajib ikut Islam. Dia pegang tang tu saya buat jadi cokong kata dalam Facebook saya Islam tak ikut zaman zaman wajib ikut Islam. Ha tu baru kita selamat. Mohon. Harap-harap bukan harap. harap mohon sama-sama kita kempen ya yeah. haramkan arak, haramkan kedai yang jual arak. Tutup kilang arak. Tutup semua yang melibatkan bab arak. Kita nak yang halal saja. Ikutlah ya, Ikutlah Islam Kan dah ditulis oleh Tuan Guru Datuk Tuan Guru Datuk Ismail Gamus Indahnya hidup bersyariat ya, Bila ikut Islam Indahnya hidup kita ha, Tak kira miskin ataupun kaya InsyaAllah Allah akan jaga kita Jaga Allah Allah jaga kita Sayang Allah Allah sayang kita InsyaAllah Mana yang baik daripada Allah Ta'ala Kelemahan daripada saya sendiri kita sudah ingat surah Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Ya benar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wasawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anisyarri amdina wa qdi hawajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah panjangkan umur kami. Sehatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim rahmani la yasuku khairullah. Bismillahi Bismillahirrahmanirrahim sha la yasrifu suwalillah. Bismillahi Bismillahirrahmanirrahim sha Allah min nama Nya matin fa minallah. Bismillahi ma sha Allah la ya tibil hasanati llah. Bismillahi ma sha la khala walakwa ta illa billahil alaihi alaihim. Allahumma bi barakatil sharif fa antohimaladuniyah. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يا الأسماء بسم الله الذي لا الرحيم مع اسمه الرحيم بسم الله الكافي <applause> بسم الله المعافي بسم الله الذي لا الله مع اسمه شو في الأرض ولا في السماء الله عليم بسم الله يا بسم الله وديني بسم الله يا الله الرحيم بسم الله على كل شيء أعطاني ربي الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا أزجارك wajallat anaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk Allah man yasaluka bi Allah man yasaluka Allah man yasaluka bi barakati hasyrifah antu hamal dunya rabbana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh